الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبالخصوص إلى روح الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى وإلى روح الإمام محمد بن رسول البرزنجي رحمه الله تعالى. شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله. كل نعمة من الله ما شاء الله. الخير كله بيد الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. أما بعد. Alhamdulillah, di petang hari ini kembali kita dapat bertemu dalam masjid ini untuk beriktikaf dan juga meneruskan pengajian kita dan menunggu datangnya waktu salat maghrib insyaallah. Kita sudah sampai di penghujung pengajian kita, yaitu dalam bahagian yang kedua terbagi kepada 3. Yang pertama, peristiwa-peristiwa yang terjadi sebelum kemunculan Dajjal. Bahagian yang kedua, peristiwa yang terjadi setelah kemunculan Dajjal. Bahagian yang ketiga ini yang terakhir, bab yang ketiga terakhir, apakah peristiwa yang akan terjadi setelah pembunuhan Dajjal sehingga terjadinya hari kiamat. Akan terjadi keluarnya bangsa Ya'juj dan Ma'juj. Matahari akan terbit dari tempat tenggelamnya. Binatang ganjil akan muncul di Mekah. Al-Quran akan diangkat. Ka'bah akan diruntuhkan. Asap tebal memenuhi keseluruhan permukaan bumi. Gempa bumi di timur, di barat dan di semenanjung Arab. Api yang besar yang akan menghalau manusia menuju tempat kebinasaan mereka. Yang kesembilan, berakhirlah sejarah dunia ini dengan peristiwa kiamat yang dahsyat itu. Jadi ada 9 agenda lagi setelah dibunuhnya Dajjal oleh Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Baik, nomor 1,
keluarnya bangsa Ya'juj dan Ma'juj. Silahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Baru saja Nabi Isa alaihissalam selesai daripada membunuh Dajjal, membinasakan orang Yahudi, mematahkan salib, membunuh khinzir dan sebagainya. Dan baru saja beliau mulai beramah-tamah dengan tentera-tenteranya yang berasal daripada tentera Imam Mahdi yang telah lama berjuang dan menderita dalam kepungan Dajjal. Dan ketika itu beliau sedang bercerita-cerita tentang besarnya ganjaran yang akan diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang sabar dan berjihad di jalannya. Maka datanglah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. إذ أوحى الله إلى عيسى عليه السلام قد أخرجت عبادا لي لا يداني إلى أحد بقتالهم فحرز عبادي إلى الطور. لا يدانا, bukan la yadani, la yadana li ahadin biqitalihim. Terus artinya tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu kepada Nabi Isa alaihissalam. Wahai Isa, sesungguhnya aku telah melepaskan hamba-hambaku yang sangat ganas, yang tidak ada siapa yang dapat melawan mereka. Oleh itu, segeralah engkau selamatkan hamba-hambaku yang ada bersama-samamu ke arah Bukit Tur. Atas perintah Allah Subhanahu wa taala ini, Nabi Isa alaihissalam segera mengumpulkan kaum muslimin di belakang Bukit Tur seperti yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala. Mereka menjadikan Bukit Tur sebagai pelindung atau perisai daripada kejahatan Ya'juj dan Ma'juj ini. Dua makhluk ini adalah nama bagi suatu bangsa manusia. Mereka berasal daripada keturunan Nabi Adam alaihissalam dan daripada keturunan Yafus bin Nuh alaihissalam. Apa yang telah disebutkan tentang sifat dan perwatakan mereka yang menggambarkan mereka seakan-akan bukan manusia hanyalah daripada berita Israiliyat. Artinya tidak betul. Mereka memang kejam dan luar biasa, tapi mereka adalah manusia, bukan daripada jin, bukan daripada apa-apa, tapi mereka keturunan Yafus bin Nuh alaihissalam. Terus, walaupun kita tidak dapat mengetahui dengan pasti di manakah tempat mereka itu sekarang, namun kita tetap percaya bahawa mereka itu ada dan peristiwa mereka akan keluar dari tembok tembaga yang dibuat oleh Raja Zulkarnain adalah jelas disebutkan dalam Al-Quran dan diceritakan dalam beberapa buah hadis Rasulullah SAW. Walaupun sulit akal kita untuk menerimanya, tetapi ia adalah benar kerana telah disebutkan dalam Al-Quran dengan jelas. artinya kisah mereka disebutkan dalam Al-Quran. Kalau secara akal kita nak fikir tak terjumpa, tapi itu benar. Artinya kita mendahulukan wahyu daripada IQ kita, daripada akal kita. Dah Allah memberitahu dalam Al-Quran, dalam surah Al-Kahfi tentang Ya'juj wa Ma'juj ini, di mana Iskandar Zulkarnain telah pun menutup perkampungan mereka dengan besi yang bercampur tembaga, yang nanti di akhir zaman mereka akan dapat menembusi benteng tersebut dan akan membuat kerusakan di atas permukaan bumi. Begitulah ceritanya dalam Al-Quran. Kita percaya saja. Cuma di manakah kampung mereka itu sekarang? Wallahu alam, kita tidak dapat mengetahui. Terus, jadi bangsa Ya'juj dan Ma'juj ini akan keluar dari tempat tahanan mereka setelah mereka berjaya menembusi dinding tembaga yang telah dibina oleh Raja Zulkarnain sebagai penghalang mereka untuk keluar. Bangsa ini akan keluar dan membuat kerosakan di atas muka bumi seperti disebutkan dalam hadis. Wa yab'atsullahu Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun fayamurru awailuhum ala buhairati tabariyah fayashrabuna ma fiha wa yamurru akhiruhum fayaqulun laqad kana bihadhihi marratan ma'un. Artinya, kalau Allah Subhanahu wa taala melepaskan bangsa Ya'juj dan Ma'juj, mereka kelihatan turun dari setiap tempat yang tinggi dan segera membuat kerosakan. Maka pukulan yang pertama di kalangan mereka akan melalui danau Tabariyah. Lalu mereka meminum seluruh air yang
sebelumnya sebelum ini di sini ada banyak air. Artinya sekumpulan yang terbit awal meminum air tasik Tabariyah. Tabariyah itu berada di sempadan 3 negara, Palestin, Jordan, dan Syria. Sumber air kepada bahagian negara-negara tersebut. Kelompok yang pertama turun, dia minum air danau itu sampai habis. Masya Allah. Kelompok yang kedua kata, dulu sini ada air, habis diminum. Masya Allah. Artinya orang-orang Ya'juj dan Ma'juj ini adalah makan banyak, minum banyak. Siapa makan banyak, minum banyak, kira adik-beradik dengan dia orang tu. Dan bengis kepada orang lain dan sesama mereka sendiri. Dengan mereka sendiri pun bengis, apakah lagi dengan bangsa yang lain. Terus Hadis ini menunjukkan kepada kita bahawa bangsa ini sangat banyak membuat kerosakan, dan mereka adalah satu bangsa yang sangat kuat makan minumnya, dan mereka bengis sesama sendiri dan tidak menghiraukan nasib kawan-kawan mereka, apakah lagi untuk berkasih sayang terhadap bangsa lain. Tidak ada orang yang dapat selamat daripada keganasan mereka kecuali mereka yang berada berdekatan benteng-benteng pertahanan atau seumpamanya. Mereka berjalan dengan rasa angkuh dan kejam, sehingga telah banyak negeri-negeri yang telah mereka rosakkan. Lantas mereka berkata, telah banyak warga bumi yang telah terbinasakan, mari kita bunuh pula warga yang ada di langit. Lalu salah seorang di antara mereka mengarahkan mata lembingnya ke atas langit dan melemparkannya ke atas dengan sekuat-kuatnya. Apabila lembing itu jatuh ke bumi, maka kelihatanlah mata lembing itu berlumuran darah. Mereka menyangka mereka benar-benar telah membunuh penghuni langit. Tetapi apa yang berlaku hanyalah satu ujian Allah Subhanahu wa taala terhadap mereka. tak ada lah sampai ke langit. Cuma itu satu ujian. Maknanya kami hebat, kata mereka, boleh membunuh penduduk bumi dan juga penduduk langit. Terus Seperti apa yang telah kita sebutkan sebelum ini, bahawa ketika bangsa Ya'juj dan Ma'juj membuat kerosakan ini, Nabi Isa alaihissalam bersama dengan tenteranya sedang berada di belakang gunung Tur. Mereka menjadikan gunung ini sebagai pelindung atau benteng mereka daripada bahaya bangsa Ya'juj dan Ma'juj. Mereka terkepung dalam kawasan yang agak sempit sehingga hampir kehabisan beberapa makanan. Disebutkan dalam hadis, cuba tengok ya, hadisnya sahih rawahu Muslim. Jadi hadis yang saya kutip dalam kitab ni ada sandaran-sandarannya, boleh dipelajari kembali. Terus hatta yakuna rasul tawri bi ahadihim khairan min mi'ati dinarin bi ahadikum yawm. Artinya sehingga kepada sapi yang dimiliki oleh kepala lembu, sapi bahasa Indonesia lembu lah. Kepala lembu yang dimiliki oleh seseorang itu terus lebih bernilai daripada 100 dinar yang dimiliki oleh kamu, yang daripada sahabat Nabi pada hari ini. artinya harga kepala lembu saja lebih bernilai daripada 100 dinar. 1 dinar itu berapa? Supaya kita boleh membayangkan. Kan tuan-tuan dan perempuan kadang-kadang duk baca kitab-kitab lama, 1 dirham, 1 dinar. Berapa nak membayangkannya? 1 dinar itu nilainya seharga sekilo daging. Daging sekilo berapa? Lebih kurang yang di Malaysia 30 GST. Masuk dah. Anggaplah 30 ringgit sekilo. Nah, itulah nilai 1 dirham. Bila orang bersedekah zaman dulu 10 dirham artinya 300 ringgit. Nah, macam itulah fahaman yang kata 10 dirham itu banyak mana. Kalau 1 dirham 30 ringgit. 1 dinar adalah 12 dirham. Artinya 30 kali 12, 360 ringgit. Ini harga kepala lembu 100 dinar. Bermakna 360 ringgit kali 100 berapa? 36.000. Baru kepala lembu saja, bukan daging lembu lagi. Kepala tulang-tulangnya tu banyak tu harga dia. Artinya
makanan asas sangat kurang pada waktu itu. Terus ini menunjukkan kepada kita bahawa tentera Nabi Isa AS berada dalam kekurangan bekalan makanan, sehingga kepada sapi, apakah lagi daging sapi yang biasanya murah sahaja di tempat ini, tiba-tiba jadi melambung harganya. Ujian Allah Subhanahu Wa Taala kepada kaum muslimin rupanya masih belum habis lagi. Selesai satu, datang pula yang lain. Ini adalah kali yang kedua mereka berkepung di kawasan Baitul Maqdis. yang pertama sewaktu di zaman Dajjal. Dajjal sudah selesai. Terus dalam keadaan yang terbesar ini, maka Nabi Isa AS bersama dengan tenteranya dengan penuh rendah hati berdoa mengharapkan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala memperkenankan doa mereka. Kalau bukan Allah Subhanahu Wa Taala yang menolong mereka, maka siapa lagi yang diharapkan memberi pertolongan? Pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala turun dalam bentuk binatang kecil seperti ulat yang sering ada di dalam hidung unta. Binatang kecil ini memasuki lubang hidung bangsa Ya'juj dan Ma'juj dan menyengat mereka. Dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, mereka akan mati dengan sebab disengat binatang kecil ini. Mereka mati serentak, tidak ada seorang pun yang tinggal hidup. Bangkai mereka bergelimpangan memenuhi jalan, jurang dan di semua tempat kediaman mereka. Mereka mati di mana mereka berada. ya, masa itu juga mati disengat oleh binatang kecil macam ulat ya, macam lalat dan lebih kurang, tapi menyengat mereka di hidung langsung mati dan mereka mati serentak, tak ada yang terkemudian, serentak mati. Itu bangsa Ya'juj dan Ma'juj. Terus setelah kematian bangsa Ya'juj dan Ma'juj ini, barulah Nabi Isa AS bersama dengan sahabat yang keluar dari belakang gunung Tur. Mereka menemui bangkai-bangkai yang berroh busuk di segala tempat, sehingga mereka tidak dapat berjalan ke mana-mana. Melihat kejadian ini, Nabi Isa AS bersama dengan sahabat-sahabatnya berdoa lagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya dihilangkan bau busuk tadi. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala mengirim sejenis burung yang besar seakan-akan leher unta. Maka burung-burung inilah yang menyambar bangkai itu dan membawanya ke tempat yang dikehendaki Allah Subhanahu Wa Taala. kemana dilemparkan wallahu alam. Tapi burung-burung ini yang akan menyambar mereka dan melemparkannya ke suatu tempat yang diketahui oleh Allah. Apakah itu benar-benar burung ataupun burung seperti helikopter lah, macam itu lebih kurang boleh jadi juga. Terus Setelah itu turunlah hujan yang sangat lebat seakan-akan mencuci permukaan bumi sehingga hilang segala sisa-sisa kotoran yang ada di atas tanah. Selepas itu bumi kelihatan berkilat bersih. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman kepada bumi, keluarkanlah buah-buahanmu dan kembalikan segala keberkatan. suburlah bumi karena bekas bangkai mereka tadi yang tu jadi apa namanya baja lah. Terus Maka tumbuhlah segala tanaman dengan suburnya, sehingga dikatakan pada masa itu satu biji buah delima sudah cukup untuk dimakan berpuluh-puluh orang. Dan kulitnya boleh dijadikan alat untuk berteduh daripada panas matahari. Dan jadi korma besar dia macam basten, orang boleh berteduh di bawah dia. Itu buah korma. Masya Allah. Itu korma. Kiaskan yang lain-lain lagi, macam nenas, macam pisang, semua besar-besar akan dianugerah oleh Allah. Beberapa orang boleh berteduh di kulit buah kurma. Masya Allah. Buat basten boleh. Terus dan seekor lembu pula sudah cukup untuk makanan satu kabilah. gemuk-gemuk maksudnya. Begitu pula halnya susu seekor unta sudah cukup untuk minuman sekumpulan besar daripada manusia. Diberkahi oleh Allah Subhanahu. Terus Di antara keistimewaan zaman ini ialah وَتُرْفَعُ الشَّحْنَاءُ وَالتَّبَاهُ وَتُنْزَعُ أُمَّةُ كُلِّ ذَاتِ أُمَّةٍ حَتَّى يُدْخِلَ الْوَلِيدُ ay tiflu saghir yadahu fil hayyah ay fi famiha fala tadurruhu wa tafirru alwalidatu al asada fala yadurruhu wa yakunu dhi'bu fil ghanami ka'annahu kalbuha wa tamla'ul ardu minas silmi kama yumla'ul ina'u minal ma'i
wa takunul kalimatu wahidatan fala yu'badu illallah wa tada'ul harbu auzaraha wa taslubu quraisyun mulkaha. Maka hilanglah segala sifat permusuhan dan benci-membenci di kalangan manusia, dan hilanglah segala boleh dari keseluruhan binatang yang berbisa. Ya. Sehingga anak kecil memasukkan tangannya ke dalam mulut ular, maka ular itu tidak menggigitnya. Masya Allah. Budak kecil bagi masuk tangannya di muka harimau, di mulut harimau, tak apa. Harimau tak paham dia. Subhanallah, keadilan berlaku. Terus. Dan tidak ada apa-apa kemudaratan. Anak kecil boleh bermain dengan singa. Bahkan serigala yang biasanya menerkam kambing akan terbalik seakan-akan menjadi anjing pemeliharanya. Bumi ini akan dipenuhi dengan keamanan dan keselamatan, seperti mana dipenuhkan suatu bejana dengan air. Pendapat akan menjadi satu, yakni tidak ada perselisihan antar umat. Tak ada lagi parti-parti semua, tak ada, bersatu semua. Masa tu tak ada. Terus. Dan tidak ada yang disembah kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala, dan segala peperangan akan berhenti, dan orang Quraisy kembali memegang pucuk kepemimpinan. Maksudnya kepemimpinan Imam Mahdi. Ya. Seperti apa yang telah kita sebutkan sebelum ini, bahawa mengikut Imam Al-Barzanji, besar kemungkinan zaman kemakmuran yang akan berlaku pada masa pemerintahan Nabi Isa AS ini ialah zaman kemakmuran yang diriwayatkan akan berlaku pada masa pemerintahan Imam Mahdi, kerana kedua-dua mereka akan hidup bersama pada zaman ini. Maka kemakmuran dan keadilan itu kadang-kadang dikatakan akan berlaku pada zaman Nabi Isa AS, dan kadang-kadang dikatakan akan berlaku pada zaman Imam Mahdi. Padahal zamannya hanya satu sahaja, iaitu 7 tahun terakhir daripada kehidupan Imam Mahdi, bersamaan dengan 7 tahun pertama setelah turunnya Nabi Isa AS. Artinya Imam Mahdi lebih dahulu daripada Nabi Isa AS memimpin umat ini kurang lebih 30 tahun, manakala Nabi Isa AS akan hidup selepas kematian Imam Mahdi selama kurang lebih 30 tahun lagi. Artinya kalau Imam Mahdi dibaiat, selepas itu masih ada 60 tahun lagi baru akan Nabi Isa meninggal dunia. Ini Nabi Isa kan belum meninggal dunia. Artinya jarak antara mulai Imam Mahdi dibaiat sampai Nabi Isa meninggal itu 60 tahun lagi. Belum kiamat lagi. Tak secepat apa yang diramalkan macam itulah. Terus. Ada juga diriwayatkan bahawa Nabi Isa AS akan berkahwin dengan perempuan daripada keturunan kabilah Juzam, seperti sabda Rasulullah SAW ketika baginda menerima delegasi yang datang daripada kabilah Juzam. Marhaban biqaumi Syu'aib wa ashari Musa, wa la taqumu as-sa'atu hatta yatazawwaja fihimul masih wa yuladu lahu. Selamat datang kaum Nabi Syu'aib, bapa mentua Nabi Musa AS. Sesungguhnya tidak berlaku kiamat sehingga Nabi Isa AS akan berkahwin dengan keturunan kamu, dan akan lahirlah anaknya pula. Artinya kabilah Juzam ni istimewa. Orang-orang Juzam itu dikawini oleh Nabi Musa lebih dahulu, dan mereka kaum kepada Nabi Syu'aib. Dan nanti di akhir zaman Nabi Isa pun akan kawin daripada perempuan keturunan Juzam tadi. InsyaAllah. Peristiwa perkahwinan Nabi Isa AS ini berlaku pada tahun yang ke-21 setelah beliau turun ke muka bumi. Jadi umur beliau setelah perkahwinan ini masih tinggal 19 tahun. Kerana keseluruhan masa hidup Nabi Isa AS setelah beliau turun nanti ialah 40 tahun, seperti apa yang disebutkan dalam beberapa buah hadis yang sahih. Setelah cukup 40 tahun setelah turunnya Nabi Isa AS, beliau akan di Madinah dan akan dikuburkan berdekatan dengan Rasulullah SAW. Jadi beliau adalah orang yang keempat di Hujrah Syarifah, yang di kamar yang mulia itu. Pertama Rasulullah, kedua Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, ketiga Sayyidina
Umar Al-Khattab, dan yang keempatnya insya-Allah Nabi Isa alaihissalam. Setelah Nabi Isa alaihissalam meninggal dunia, kepimpinan dunia Islam akan diteruskan buat sementara waktu oleh seorang khalifah yang bergelar Al-Muq'ad. Al-Muq'ad. Al-Muq'ad ni artinya orang yang tak dapat berdiri. Mungkin cedera di segi kaki. Muq'ad tu yang dipaksa duduk, dia tak boleh nak berdiri. Itu gelaran dia. Terus yang berasal daripada Bani Tamim. Apabila Al-Quran meninggal dunia, maka 3 tahun kemudian Al-Quran akan diangkat. Ini bermakna kiamat sudah hampir tiba. Ada suatu perkara yang baik disebutkan di sini, yaitu kalau kita merujuk kepada keseluruhan hadis-hadis berkenaan turunnya Nabi Isa alaihissalam sehingga beliau wafat, maka nampaknya segala kejadian ini hanya berlaku di sekitar Asia Barat, tidak lebih dari itu. Jadi negara-negara lain boleh jadi masih dihuni oleh orang kafir, kecualilah kalau Nabi Isa alaihissalam akan sampai ke mana-mana negara, maka penghuni negara itu sama ada akan terus masuk Islam ataupun mereka akan mati kerana mencium angin pernafasan Nabi Isa alaihissalam, yaitu angin nafas beliau akan sampai sejauh mata memandang. artinya kalau Nabi Isa ni macam nak melawat Malaysia, orang yang bukan Islam keberatan lah. Karena mereka akan mati terhidu nafas Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Terus tidak ada riwayat yang mengatakan bahawa Nabi Isa alaihissalam akan mengelilingi bumi ini atau akan pergi ke mana-mana tempat selain dari Asia Barat. Lain halnya dengan Dajjal yang telah disebutkan dalam banyak riwayat bahawa dia akan pergi ke seluruh pelosok dunia kecuali negeri Makkah dan Madinah yang tidak dapat dimasukinya. Rasanya sulit untuk kita mengatakan bagaimana keadaan dunia luar dari Asia Barat. Apakah masih ada di sana orang Islam atau tidak? Wallahu a'lam. Hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang mengetahui dengan apa yang akan terjadi nanti. baik. Seterusnya yang kedua. Matahari akan terbit dari tempat tenggelamnya. Kata besar kiamat yang berikutnya ialah matahari akan terbit dari arah tenggelamnya, iaitu arah barat. Jadi matahari yang biasanya kita lihat setiap hari timbul di arah timur akan muncul di sebelah barat pada akhir zaman. Kejadian ini mengikut Imam Al-Hafidh Ibn Hajar radhiyallahu anhu yang merupakan permulaan tanda-tanda kiamat di bawah sistem alam cakrawala, yang mana kejadian ini akan disudahi dengan kehancuran alam ini. Artinya bila matahari terbit daripada sebelah barat, bumi ini dia berpusing balik. Bukan seperti pusing yang ada sekarang, ya. Kalau dia berpusing misalnya sekarang begitu, nanti bila makna matahari terbit daripada sebelah barat tu dia berpusing arah sebaliknya daripada biasa dia berpusing. Nah, jadi ini merupakan permulaan kecelaruan di alam cakrawala, menunjukkan kiamat hampir-hampir terjadi. Terus tidak disebutkan berapa lama dan berapa kali peristiwa ini akan berlaku, tetapi apa yang disebutkan hanyalah tertutupnya pintu taubat bermula pada hari itu. Jadi siapa sahaja yang dahulu belum beriman, kemudian pada hari itu baru nak beriman, maka imannya sudah tidak diterima lagi. Dan sesiapa yang belum bertaubat daripada dosanya, lalu pada hari itu baru nak bertaubat, maka taubatnya juga tidak akan diterima. Imam Al-Qurtubi radhiyallahu anhu membuat penjelasan kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak lagi menerima taubat pada hari itu. Ialah apabila matahari sudah naik dari arah barat, maka semua orang akan takut dengan hampirnya kiamat. Mereka akan dilanda oleh suatu ketakutan yang sangat dahsyat sehingga padamlah segala syahwat dan lemahlah segala tenaga. Maka keadaan seperti itu sama seperti keadaan orang yang hampir mati apabila rohnya sudah sampai ke halqum, yakni kerongkong. Ia sudah putus asa daripada kehidupan. Oleh sebab itu orang ini juga tidak diterima lagi taubatnya. ini pendapat Imam Al-Qurtubi. Bila matahari terbit daripada sebelah barat, orang yakin pasti kiamat akan berlaku tidak lama. Jadi masa itu dia baru nak beriman, dah terlambat. Sama dengan cerita kiamat per orang, yaitu apabila rohnya sampai di halqum. Dia yakin aku ni matilah. Masa itu mungkin dia baru nak masuk Islam ataupun nak bertaubat. Taubatnya tidak diterima oleh Allah. Untuk pribadi, masing-masing individu, pintu taubat ditutup apabila roh sampai di halqum. Untuk satu dunia, pintu taubat ditutup apabila matahari naik daripada sebelah barat.
Terus Ketiga, binatang ganjil akan muncul di Makkah. Mengikut Imam Al-Hafidh Ibn Hajar radhiyallahu anhu, binatang ini akan muncul pada pagi hari ketika matahari terbit dari arah barat. di hari yang sama, matahari terbit daripada sebelah barat, hari itulah binatang ganjil akan muncul di Mekah. Terowong banyak sangat muncul tang mana wallahu alam. Kita pun tak tahu. Terus Ia ganjil sekali kerana akan berbicara dengan manusia dan menjelaskan siapa yang beriman dan siapa yang kafir sebagai kesempurnaan dari tertutupnya pintu taubat. Lalu binatang ini memberi tanda yang ucap keimanan atau kekafiran pada hidup orang yang ia temui. Jadi orang yang beriman akan jelas keimanannya dan orang kafir akan jelas kekafirannya. artinya binatang ini dia ada cop. Dia boleh cop di hidung atau di dahi seseorang. Bila beriman dia cop mukmin. Bila kafir, kafir. Bila munafik, munafik. Karena orang yang kafir tak boleh berubah lagi nak jadi mukmin. Karena taubatnya sudah tidak diterima oleh Allah. Terus Keempat, Al-Quran akan diangkat. Apabila pintu taubat sudah ditutup dan orang sudah tidak mahu lagi mengamalkan isi Al-Quran, bahkan orang sudah tidak mengenali apa-apa kewajiban terhadap Allah Subhanahu wa taala dan mereka sudah tidak tahu apa arti solat, puasa, haji dan sebagainya, maka ketika itulah Al-Quran akan diangkat. An Hudzaifah bin Yaman qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadrusul Islam kama yadrusul wash thawbi hatta la yudra asyaru wa la salatu wa la nusuk wa la sadaqa wa la yusra ala kitabillahi bi ayyatin fala yabqa fil ardi minhu ayatun wa taqwa qawaid min an-nas shay'un kabir wal 'adatu yaqulun adrakna aba'ana ala hadhihi al-kalima la ilaha illa Allah wa nahnu naqul fa qala lahu silah ma tughni 'anhum la ilaha illa Allah wa hum la yadrun ma salatu wa la siyam wa la nusuk wa la sadaqa wa a'rada 'anhum Hudzaifah thumma raddaha 'alayhi thalatha kullu dhalika yu'radu 'anhu Hudzaifah thumma aqbala 'alayhi fi thalithati fa qala ya silah tunjihi min an-nar thalatha. Daripada Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Islam akan luntur seperti lunturnya corak yang berwarna-warni pakaian yang telah dipakai, sehingga sampai suatu masa nanti orang sudah tidak mengerti apa yang dimaksudkan dengan puasa dan apa yang dimaksudkan dengan solat dan apa yang dimaksudkan dengan nusuk yang ibadah dan apa yang dimaksud dengan sedekah. Dan Quran akan dihinakan semuanya pada satu malam sahaja. Maka pada esok harinya tidak tinggal langsung di permukaan bumi walaupun hanya satu ayat. Maka yang tinggal hanya beberapa kelompok dari manusia, antara orang tua, lelaki dan perempuan. Mereka hanya mampu berkata, kami sempat menemui nenek moyang kami pernah mengatakan kalimah la ilaha illallah. Lalu kami pun mengatakannya juga. Maka berkata Silah, yang perawi hadis daripada Hudzaifah, apa yang dapat dibuat oleh kalimah la ilaha illallah? Apa pula la ilaha illallah terhadap mereka? Sedangkan mereka tidak memahami apa yang dimaksudkan dengan solat, puasa, dan sedekah. Maka Hudzaifah menjawab, kalimat itu dapat menyelamatkan mereka daripada api neraka. Yang Hudzaifah mengatakan jawapan itu 3 kali. artinya pada waktu itu Al-Quran akan hilang dalam satu malam. Pada malam itu tulisan Al-Quran akan hilang dan orang yang hafiz sudah hilang hafalnya. Dia tak hafal, seayat pun dia tak hafal. Itu sudah dekat sekali hari kiamat dan manusia sudah tidak beriman lagi dengan Al-Quranul Karim. Jadi dihilangkan pada suatu malam. Orang tulisan daripada mushaf dihilangkan dan daripada dada yang hafal Al-Quran pun dihilangkan pada malam itu. Terus daripada hadis tadi dapat dipahami bahawa kefahaman umat tentang Islam akan dilumpuhkan dan Al-Quran juga akan diangkat. Orang hanya mampu mengucap kalimat la ilaha illallah dan tidak memahami makna tuntutan kalimat itu. Walau bagaimanapun Allah Subhanahu wa taala dengan belas kasihannya masih menghargai keimanan mereka dan akan memasukkan mereka ke dalam syurga. karena masih ada la ilaha illallah. Terus Kelima, Ka'bah akan diruntuhkan. Antara tanda kiamat yang besar ialah Ka'bah akan diruntuhkan. Disebutkan dalam hadis An Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yukhadibu al-Ka'bah bis-suwayqatayn min al-Habasyah wa yasbuha hadiyaha wa yujarriduha min kiswatiha wa la ka'anni anqum ilayhi suwayqatan bayda'an yadribu 'alayha bi masahatihi wa mi'walihi. Daripada Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ka'bah akan dihancurkan oleh orang Habsyi atau orang Negro yang bergerak ke suai partai. Orang yang kedua-dua Kristian kecil, dan mereka akan mengambil segala perhiasannya dan melututkan ke lampunya. Seakan-akan terbayang di hadapan mataku keadaan seorang yang botak, baik sedikit sendi-sendinya. Ia memukul-mukul Ka'bah itu dengan besi dan kapak besar. Diriwayatkan bahawa Ka'bah itu akan dihancurkan ketika tidak ada lagi orang yang tawaf di sekelilingnya. Ini merupakan saat-saat yang hampir sekali terjadi kiamat. Keenam, asap tebal memenuhi keseluruhan permukaan bumi. Antara tanda kiamat yang besar ialah asap tebal yang akan meliputi keseluruhan permukaan bumi, sehingga jadilah semua kawasan seperti rumah yang penuh asap sehingga menyebabkan orang yang beriman diserang seperti penyakit selesema. Adapun orang yang kafir, maka asap tebal itu akan masuk ke dalam semua rongga pada mereka sehingga menjadikan pada mereka kembung, kemudian asap akan keluar semula. Para ulama telah sepakat mengatakan bahawa asap ini sebagai tanda kiamat yang besar. Cuma dari segi pengetahuan dia, mereka terbagi kepada dua kumpulan. Kumpulan pertama mengatakan bahawa asap itu telah terjadi, iaitu asap kemarau telah menimpa kaum Quraisy. Kaum Quraisy Mekah ketika mereka didoakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah pendapat Ibnu Mas'ud, Mujahid, Abu Aliyah dan An-Nakhai, dan pendapat ini dipilih oleh Imam Ibnu Jarir Al-Tabari. Artinya pendapat yang pertama, asap ini sudah berlaku di zaman Nabi SAW. Di saat bangsa Quraisy menyiksa kepada Nabi kita Muhammad SAW, lalu dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan gelap asap yang tebal pada zaman itu. Dan itu memang sudah terjadi. Cuma ada pendapat yang mengatakan 2 kali itu pun terjadi, dan nanti di akhir zaman akan terjadi yang seumpamanya. Terus kumpulan kedua mengatakan asap itu ialah asap tebal yang menyelimuti seluruh permukaan bumi yang akan terjadi pada akhir zaman, seperti yang telah disebutkan sebelum ini. Pendapat kedua ini Ibnu Abbas, Ali bin Abi Thalib dan jumhur ulama, itu pendapat yang terpilih. Dan boleh jadi juga asap itu terjadi 2 kali. Yang pertama telah terjadi pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan yang kedua akan terjadi pada akhir zaman nanti, seperti yang telah disebutkan oleh Imam Nawawi radhiyallahu anhu dalam syarah Sahih Muslim. jadi yang ini bukan jerubu lah, jerubu yang biasa pembakaran hutan di Sumatera atau di Kalimantan yang dikirim sampai ke Malaysia. Itu bukan itu yang dimaksudkan. Itu cuma belahan dunia sebelah sini saja. Maksud asap ini seluruh dunia gelap, kabus dilanda gelap, dan pandangan begitu dekat. Jadi mungkin alat-alat yang canggih tak boleh menembusi kepada asap tersebut. Terus Mengikut sebahagian riwayat, asap yang akan berlaku pada akhir zaman nanti akan berpanjangan selama 40 hari. 40 hari, bukan sehari saja. Habislah semua. Kemudian akan bertiuplah angin yang lembut yang datang dari negeri Yaman, lalu mematikan keseluruhan orang yang beriman, walaupun iman hanya sebesar zarah. Jadi ada angin yang lembut yang bertiup daripada negeri Yaman. Angin ini mencari orang yang Islam. Semua orang Islam akan mati bila terhidu angin yang lembut ini. Ini sebagai persiapan kejadian kiamat yang dahsyat itu. Orang yang beriman tidak akan menyaksikan kejadian yang dahsyat pada hari kiamat. Karena Nabi kita bersabda, la taqumus sa'a, tidak akan berlaku hari kiamat sehingga tidak disebut di atas muka bumi ini Allah. Kalau masih ada seorang budak saja boleh sebut Allah, kiamat tidak akan terjadi. Itu kalimat Allah tu luar biasa. Apakan lagi Bismillahirrahmanirrahim. Kalimat Allah saja kalau masih ada, walaupun budak kecil cakap yang tu, dunia belum kiamat. Maknanya nilai kalimat Allah tu luar biasa. Terus Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yab'athu rihan ila al-Yaman al-yadu min al-harir fala tat'u ahadan fi qalbihi mithqala habatin min imanin illa qabadathu. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan mengutus angin yang lembut yang datang dari negeri Yaman. Angin itu lebih lembut dari saudara. Ia tidak pernah bagi seseorang yang beriman walaupun imannya
akhlak mereka. Mereka tidak kenal apa itu kebaikan dan tidak tahu apa itu kemungkaran. Lalu syaitan datang menggoda mereka sambil berkata, kamu tidak mahukah ikut aku? Mereka menjawab, apa yang hendak kau suruh? Lalu syaitan menyuruh mereka menyembah berhala. Maka ketika itu sudah tidak ada lagi yang menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala di atas permukaan muka bumi ini. Ya, orang Islam semua sudah meninggal, sudah mati. Terus عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعة حتى لا يقام في الأرض الله الله. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan terjadi kiamat sehingga dikatakan Allah Allah di atas muka bumi ini. artinya berzikir dengan Allah, Allah, Allah tu boleh kerana disebutkan dalam hadis Nabi kan, sehingga tak ada lagi yang berzikir dengan kalimat Allah, Allah, bukan mesti dengan subhanallah ataupun dengan la ilaha illallah. Zikir mufrad pun boleh. Zikir mufrad tu semata-mata kalimat Allah, Allah. Kalau subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, itu kalimat Allah berangkai dengan kalimat yang lain. Zikir mufrad juga boleh. Terus Ketika itu manusia tak satu binatang ternak, tidak ada sifat manusia seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taqum as-sa'ah hatta yasafatu fi at-tariq tasafut al-hamir. Tidak terjadi kiamat itu sehingga orang bersetubuh, yakni berzina seperti bersetubuh keldai di tengah jalan. tepi jalan semua buat kerja maksiat. Terus Kalau keadaan sudah jadi seperti ini, maka kiamat akan berlaku pada bila-bila masa sahaja. Kiamat diumpamakan seperti fa'inna as-sa'ata kal-hamil al-kutib allati la yadri ahluha mata taqdimuhum bi biladiha laylan aw nahara. Kiamat ketika itu sama seperti perempuan yang mengandung sudah cukup bulan. Keluarganya tidak tahu bilakah mereka akan dikejutkan ke kelahiran anak yang ada dalam kandungannya. Mungkinkah pada waktu malam atau siang. jadi bila itu sudah terjadi, kiamat ni bila-bila masa boleh terjadi dah. Seperti orang yang mengandung cukup 9 bulan. Keluarganya tak tahu bila mereka akan dikejutkan dengan beranaknya orang yang cukup sudah kandungannya 9 bulan ini. Terus Ketujuh, gempa bumi di timur, barat dan semenanjung Arab. Sebelum berlakunya kehancuran alam ini, maka akan terjadi dahulu gempa bumi yang besar yang menenggelamkan manusia ke dalam perut bumi. Gempa yang seumpama ini akan berlaku di timur, kemudian di barat dan yang ketiga di semenanjung Arab. Ke-8, api besar yang akan menghalau manusia menuju kepada mahsyar, yang ini tempat kebinasaan mereka. Peristiwa terakhir ialah api besar yang akan menghalau manusia ke arah padang mahsyar. Api ini akan mula keluar dari kawasan Eden yang sebelah selatan Yaman dan terus menghalau manusia ke arah utara, yang ini negeri Syam, yang disebutkan sebagai padang mahsyar, iaitu tempat kematian seluruh manusia yang masih tinggal lagi pada waktu itu dengan tiupan sangkakala yang kedua. Bukan padang mahsyar akhirat yang di sana akan adanya hisab, timbangan amal dan sebagainya. bila itu terjadi, terakhir sekali terjadilah peristiwa kiamat yang dahsyat itu. Di sini ada 3 kali tiupan oleh malaikat Israfil. Nafkhatul as-sa'qi, nafkhatul faza'i, dan nafkhatul ba'si. Kita ikuti terus. Kesembilan peristiwa kiamat. Apabila api besar itu akan menghalau manusia ke arah negeri Syam, ketika itu malaikat Israfil akan meniup sangkakala tiupan yang pertama. Tiupan sangkakala yang pertama dinamakan tiupan nafkhatul faza', tiupan yang mengejutkan. Dinamakan demikian kerana ia mengejutkan semua orang yang ada pada hari itu. Ada yang sedang berurusan di syarikat, ada yang sedang berjual beli di pasar, ada yang sedang bekerja di ladang, ada yang sedang tidur, ada yang sedang berada di dalam kenderaan dan sebagainya. Mereka akan dikejutkan dengan tiupan yang keraskan yang berderu di udara sehingga semua orang akan tercengang dan memandang ke arah ke langit untuk mendengarkannya. Apabila tiupan ini kedengaran, keluarlah api besar dari negeri Yaman yang menghalau manusia kepada mahsyar dunia ini, iaitu negeri Syam, yang Syria. Semua orang yang mendengar tiupan ini akan terus dibawa oleh api yang besar dan mengulang tinggi sehingga mereka tidak berkesempatan lagi untuk pulang ke rumah atau berpesan apa-apa kepada kawan-kawan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan wa ta'khudhuhum wa hum yaqsimun wa la yastati'una tawsiyatan wa la ahlihim yarji'un. Maksudnya mereka tidak menunggu kecuali hanya satu teriakan yang akan mengambil yang menghalau mereka, dan ketika itu mereka sedang bertengkar
yang berurusan dalam kehidupan, maka mereka sudah tidak berpeluang lagi untuk membuat suatu wasiat dan mereka juga tidak berkesempatan untuk pulang menemui keluarga. Artinya dengan tiupan yang pertama akan disusul dengan tiupan yang kedua. Antara yang pertama dengan yang kedua itu sangat singkat. Yang ada di pekan tak sempat balik ke rumah. Yang ada di pejabat tak sempat balik ke rumah. Tiupan kedua sudah akan ditiup oleh malaikat Israfil. Terus. Tidak lama selepas itu, yang tidak diketahui berapa lama, malaikat Israfil alaihissalam akan meniupkan nafkhat syam, Nafkhatus saqi. Sat ya. Yaitu tiupan yang akan mematikan seluruh makhluk yang bernyawa. Kemudian langit akan terbelah, bumi akan bergoncang sekuat-kuatnya, gunung-gunung akan berterbangan, lautan yang akan mengeluarkan uap dan api, matahari akan digulung, bintang-bintang akan jatuh bertebaran, semua yang bernyawa akan mati dan semua akan hancur kecuali apa-apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Di situ ada catatan kaki. Tolong baca apa perkara-perkara yang dikehendaki oleh Allah tidak hancur pada tiupan yang kedua ini. Terus perkara-perkara catatan kaki. Perkara-perkara yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala tidak binasa ketika itu ialah arash. Arash tidak binasa. Kursi, Al-Lauhul Mahfuz, qalam, syurga, neraka dan seisi keduanya. Bidadari, kanak-kanak pelayan syurga, roh-roh, jasad para nabi tidak hancur, jasad para syuhada dan sulbi ataupun bibit manusia. Itu semuanya 10 benda yang tidak hancur pada tiupan yang kedua. Selain daripada itu akan jadi hancur. Terus. Setelah itu baru Allah Subhanahu wa taala menghidupkan malaikat Israfil alaihissalam dan menyuruhnya meniupkan tiupan yang ketiga yang dinamakan tiupan nafkhatul ba'th. Artinya tiupan kebangkitan di mana Allah Subhanahu wa taala akan menghidupkan semua orang yang telah mati dan mengumpulkan seluruh manusia ini mulai Nabi Adam alaihissalam sampai kepada manusia yang terakhir sekali lahir dalam dunia ini. Mereka semuanya akan dikumpulkan di padang mahsyar untuk dihisab dan seterusnya akan diputuskan apakah dia akan menjadi penghuni neraka. Semoga Allah Subhanahu wa taala menghuni kita daripadanya. Amin. Ataupun dia akan menjadi penghuni syurga. Semoga Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita ke dalam dia. Amin. Amin. Diakhiri dengan doa. Terus. Doa supaya terhindar daripada kehinaan yang hari kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Wahai Tuhan kami, ampunilah bagi kami segala dosa kami dan hapuskanlah daripada kami segala kesalahan kami dan matikanlah kami beserta hamba-Hamba-Mu yang baik. Wahai Tuhan kami, berikanlah kepada kami apa yang telah Kau janjikan kepada kami yang perantara Rasul-Mu dan janganlah Engkau binakan kami di hari kiamat nanti. Sesungguhnya Engkau tidak akan memungkiri janji. Amin. Wallahu a'lam bis-shawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baik, ada masa lebih kurang setengah jam. Kita peruntukkan, mungkin ada apa-apa soalan yang perlu kita. Benarkah dikatakan jumlah Ya'juj dan Ma'juj 9 kali ganda jumlah penduduk bumi dari zaman Adam hingga akhir zaman? Yang ini saya tak tahu nak jawab. Saya tak pernah jumpa dalam kitab menyebutkannya. Ya. Adakah penduduk Nusantara perlu berhijrah dan berbaiat dengan Mahdi ketika bukan kemunculannya, ketika beliau dibaiat di Makkahul Mukarramah? Kita tak mesti semua pergi ke sana, tapi baiat boleh diambil oleh perwakilan mereka. Artinya kita semua mendukung apa yang dibawa oleh Imam Al-Mahdi sebagai khalifah. Jadi khalifah ni dalam dunia Islam dia satu saja. Dia tak boleh berbilang. Itulah pada zaman itu Imam Al-Mahdi. Jadi khalifah yang besar
macam dulu kita di Turki, Utsmaniyah, bermarkas di Istanbul. Saya masih ingat dalam kitab perukunan, yang ada kitab perukunan itu perukunan besar Abdul Rashid Banjar, itu ada kitab perukunan orang dulu. Situ ada contoh khutbah Jumat. Dalam khutbah Jumat yang kedua pada masa itu ada doa untuk Sultan Utsmani, Khalifah Utsmani yang ada di Turki. Walaupun kita berada di Nusantara sini, tetap kita mendoakan kepada Khalifah yang ada di Istanbul, itu yang ada di Turki. Ini Khalifah, puncak pimpinan itu cuma satu. Walaupun perwakilan-perwakilan boleh ada di setiap negeri ataupun negara. Minta ijazah amalan dari syekh yang mampu menjadi peguam bela dan mengharamkan tubuh daripada api neraka. InsyaAllah ini lepas sembahyang maghrib nanti insyaAllah. Yaitu pengijazahan kitab bekal akhirat. Dan saya perlu menerangkan secara ringkas kandungan kitab bekal akhirat tersebut insyaAllah selepas maghrib. Yang berkenaan jangan balik, harap tunggu. Kalau balik tak guna tanya. Apakah hukum jihad seorang itu telah berbaiat dengan seorang guru mursyid untuk melaksanakan amalan-amalan dari buku beliau, akan tetapi setelah beberapa lama amalan kurang diamalkan dan jarang dibuat? Begini, ini berbicara tentang ilmu tarikat ya. Seseorang guru yang mursyid yang sudah dibaiat oleh seseorang, dia adalah wajib mematuhi arahan dia. Maksudnya pengarahan kepada dia cuma daripada seorang guru. Namun ilmu dan kemanfaatan dia boleh ambil daripada mana-mana guru. Jadi guru yang mursyid ini seperti ayah kita. Ayah kita lah segala-galanya, yang mengongkosi kita, yang mengawinkan kita, yang mengurus persekolahan kita dan sebagainya dan sebagainya. Sekali-sekali kita boleh tumpang makan di rumah bapak saudara kita, tumpang tidur di rumah adik-beradik kita, tapi bukan kita menjadikan dia sebagai orang yang memimpin kita seperti ayah kita. Karena itu dalam ilmu tarikat, kalau sudah ada syekh yang mursyid bagi kita, kita kena patuh kepada dia. Tapi tetap boleh bekerja sama dengan guru-guru yang lain. Kalau mau dibaiat pun bukan baiatu iltizam, tapi baiatu tabarruk. Saya bagi contoh. Seseorang yang sudah membaiat guru yang mursyid, lepas itu ada datang seorang ulama besar dari Mesir ke dari Yaman, dari mana-mana. Beliau juga mursyid kepada tarekat yang besar misalnya. Kita nak baiat dia boleh, tapi namanya baiatu tabarruk. Baiat cuma ambil berkat saja, bukan nak iltizam dengan dia. Iltizam kita adalah kepada guru kita yang pertama tadi. Kecuali guru yang pertama menyerahkan kita kepada guru yang kedua. Kalau tidak, kita akan tetap bersama guru yang pertama. Ini kita baiat guru yang kedua, kenapa? Untuk mengambil berkah saja, bukan untuk mematuhi arahan dia ataupun mengamalkan amalan yang dia bagi kepada kita. Amalan kita tetap apa yang diijazah oleh guru yang pertama, karena dia menjaga kita secara intensif. Jadi kita kena patuh kepada guru mursyid kita yang pertama. Itu adab-adab dalam bertarekat, supaya nanti tidak selalu guru yang pertama dia baiat iltizam, yang kedua dia baiat iltizam juga, kedua dribble, nanti susah lah, ya kan? Dribble itu satu saja, guru yang lain sebagai tambahan boleh, tapi bukan sebagai iltizam. Baiatu tabarruk, bukan baiatu iltizam. Bolehkah orang yang berada di Malaysia ikut berperang bersama Imam Mahdi? Tak ada halangan, boleh.
PBB saja boleh kan? Dia minta tentera pendamai dan sebagainya boleh, tak ada halangan. Tapi prosedurnya masih diurus, masih diikuti. Ya. Adakah Nabi Khidir alaihi salatu wassalam masih hidup? Ini panjang ceritanya tentang Nabi Khidir alaihi salatu wassalam. Kita boleh tengok dalam catatan kita yang menerangkan tentang bagaimana perlawanan beliau kepada Dajjal. Yang Jawi buka muka surat 233. Kalau yang Rumi saya tak ingat berapa. Yang ketika disebutkan nama beliau. Sayyidina Khidir alaihi salam, ada yang mengatakan beliau seorang nabi dan ada yang mengatakan beliau seorang wali. Dan diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata bahwa Nabi Khidir adalah seorang yang diberi tempoh hidup sehingga beliau akan mendustakan Dajjal di akhir zaman. Itu ada disebutkan daripada perkataan Ibnu Abbas. Artinya Nabi Khidir termasuk orang yang keempat kalau macam tu, diberi Allah hidup sampai nanti dia mendustakan Dajjal di akhir zaman. Kan yang diberi tempoh hidup panjang ini 3. Pertama Iblis sampai hari kiamat. Yang kedua Dajjal sampai masa dia akan muncul. Yang ketiga Nabi Isa alaihi wasallam. Yang keempat yaitu Nabi Khidir sampai nanti dia mendustakan Dajjal di akhir zaman. Ya. Ketika matahari akan terbit di tempat tenggelamnya, apakah beramal diterima? Beramal diterima, tapi nak bertaubat sudah tertutup pintu taubat. Ibu Nabi Isa pernahkah di masa kehidupannya berkawin? Tidak. Maryamul Azra, Siti Maryam itu gadis, dia tidak pernah berkawin. Dia beranak bukan karena dia kawin, dia beranak Nabi Isa karena ditiup oleh Jibril di lengan baju dia, sehingga dia mengandung pada hari yang sama, melahirkan pada hari yang sama. Jadi kalau orang berzina mungkin macam proses biasa lah, 9 bulan, hari itu dia mengandung, hari itu dia melahirkan. Itu luar biasa Siti Maryam alaihi salatu wassalam. Di zaman Imam Mahdi dan Nabi Isa tidak ada lagi orang Islam yang layak menerima zakat. Bagaimana keadaan ini boleh terjadi? Bagaimana orang Islam boleh jadi kaya dan tidak terbeban dengan hutang dan tidak terbeban dengan cukai? Ya, pasal apa? Karena pemerintah berlaku adil sangat pada waktu itu. Sebenarnya Allah Subhanahu wa taala menjamin rezeki dan keperluan kita semua di dunia. Saya nak bagi contoh. Kalau kita yang hadir ni ada 300 orang, siapkan air mineral 300 botol. Cukup tak? Cukup. Yang hadir 300 disiapkan 300 botol. Cukup kan? Cuma satu. Bagi, tiba-tiba di belakang ada 10 orang tak dapat air. Tadi jumlah 300. Air mineral pun 300. Kenapa ada 10 orang yang tak dapat? Itu karena adanya yang mengambil lebih. Ada yang ambil 2, ada yang ambil 3. Coba masing-masing ambil. Cukup dia saja. Seorang 1 botol. Cukuplah semua kita untuk minum. Nah, kalau kekayaan di mana-mana negara diagihkan, semuanya insya Allah akan cukup makan. Akan bolehlah makan kediaman yang munasabah. Ini karena adanya orang lain yang mengambil lebih. Dia buat rumah macam istana. Berapa juta dia buat. Ada hamba Allah, anak 7, rumah dia cuma 10,000 dia buat. Kesian lah dia. Pasal apa dia tak ada duit nak buat rumah? Karena ada orang lain ambil duit lebih. Sepatutnya duit itu dibahagikan kepada orang yang tidak mampu. Karena dia tamak, dia ambil lebih. Artinya kalau kita semua mengikuti aturan Allah Subhanahu wa taala, tidak akan ada lagi orang yang miskin. Semuanya cukup makan, cukup tempat tinggal,
cukup pakaian. Karena itu jaminan Allah. Yang merusak ini bukan Allah tak bagi cukup, tapi adanya orang-orang yang zalim mengambil lebih daripada yang sepatutnya dia ambil. Duit kah, pakaian kah, rumah kah, dan yang lain-lain lagi. Baik. Peristiwa keluar angin dari Yaman yang mematikan orang yang beriman berlaku selepas matahari terbit sebelah barat atau sebelum, macam susunan yang saya buat dalam kitab ini, yaitu selepas ya, selepas itu persediaan kepada dekatnya sungguh peristiwa kiamat. Sebab ada orang cakap waktu matahari terbit sebelah barat yang tinggal hanya orang kafir. Betul ke? Dia kata, wallahu alam, saya tak tahu. Saya yang tahu apa yang saya tulis ini, berdasarkan agenda yang dibuat oleh para alim ulama. Bagaimana salat di Masjidil Haram yang salat berjamaah sedangkan makmum di depan Ka'bah berdepan dengan imam? Oh, yang ini tak ada masalah. Kita sembahyang di Masjidil Haram menghadap Ka'bah, tapi kadang-kadang pada masa yang sama menghadap imam. Kalau imam berada di pintu Ka'bah, kita yang berada antara rukun Iraki dengan rukun Yamani sudah tentu akan berhadapan dengan imam. Tapi itu dikira boleh mengikut karena dia kira pusingan ya. Karena di sana sembahyang dalam bentuk bulat. Asalkan jangan terkedepan daripada dia pada sudut kiblat yang imam itu berada. Kalau imam berada di belakang makam Ibrahim, kita berada antara makam Ibrahim dengan pintu Ka'bah, itu tak boleh, itu terkedepan daripada imam. Kalau imam berada di belakang makam Ibrahim, kita berada di arah bertentangan dengan imam, walaupun tepi Ka'bah, itu tak apa, sudah dikira di belakang imam. Karena di sana hukumnya sembahyang secara bundaran itu adalah terbagi kepada 4 bahagian. Yang penting kalau imam di sebelah sini macam saya ni, di sini bahagian daripada penjuru ini kepada penjuru ini jangan ada orang yang terkedepan daripada saya. Kalau di sini dia rapat pun tak apa, situ rapat pun tak apa, sana rapat pun tak apa, itu tak ada masalah. Begitulah cara sembahyang mulai zaman Nabi lagi SAW, begitu cara dia. Benarkah antara tanda-tanda kiamat itu muncul bintang pelik daripada perut laut? Mungkin bintang yang muncul sebelum Imam Mahdi dibayat. Kan ada satu bintang yang berekor. Dulu orang panggil Komet Hili, tapi bukan dialah, wallahu alam. Itu akan muncul di ufuk timur sebelum Imam Mahdi akan dibayat. Itu tanda-tanda Imam Mahdi akan dibayat. Taubat tidak diterima ketika roh sudah sampai ke halqum. Bagaimana dengan yang telah dihukuman, banduan yang telah dijatuhkan hukuman mati, telah tahu saat kematian mereka, mengucap dulu lah dia, taubat dulu lah. Hari ini dia akan dihukum mati karena mengedar dada. Sebelum mati digantung, dia bertobat, dia baca kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, bertobat banyak-banyak lah. Perlukah umat Islam mengambil bai'ah mana-mana tarikat serta beramal dengan zikir yang ditalkinkan itu bagi menghadapi cubaan dunia di akhir zaman? Dia tanya perlukah? Perlu. Karena kita perlu bimbingan daripada orang yang sudah berpengalaman. Untuk sampai kepada Allah Ta'ala, kita bolehlah baca sendiri, baca Quran, baca salawat dan sebagainya. Tapi yang lebih mudah itu kita dibimbing
oleh orang yang sudah berpengalaman. Macam kita nak pergi Singapura lah, walaupun boleh pakai GPS, tapi kadang-kadang terlajak juga sikit pasal dah terlaju sikit. Tapi kalau kita pergi ke Singapura bersama dengan orang yang cekap Singapura, yang tu tak pakai GPS pun tak apalah, boleh kita sampai dengan selamat. Jauh-jauh lagi dia kata, sekarang ambil kanan sikit, nanti kita nak kona kanan. Ni pakai GPS, dah tinggal 10 meter pun nak kona, orang belah lah kita pada belakang. Artinya ikut tarikat itu memudahkan jalan untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita seorang-seorang saja tak ada pengalaman dalam bab itu, maka susah kita. Yang susah bukan berzikirnya, yang susah itu nak menolak godaan syaitan. Orang lagi kuat berzikir, lagi syaitan mau meruntuhkan dia. Karena syaitan tahu, bila aku biarkan orang ini terus berzikir, nanti aku akan kalah selama-lamanya. Jadi sebelum dia kuat, aku nak hancurkan dia. Karena itu dirasakan oleh setengah orang yang baiat dengan gurunya. Dia kata, dulu sebelum saya baiat nak berzikir 1000 pun boleh. Sekarang lepas baiat nak 100 pun tak boleh. Pasal apa? Mana kekuatanku? Rupa-rupanya bila dia sudah baiat, itu dia akan mudah sampai kepada Allah Ta'ala. Jadi syaitan akan menggunakan peluang itu untuk meruntuhkan segala yang dia miliki. Jadi cabaran dari syaitan sangat besar lagi bagi seseorang yang sudah berbaiat. Karena syaitan tahu, bila orang ini dibiarkan, aku tak mampu lagi nak mengurus dia nanti. Baik, mungkin ini sajalah soalan pada petang hari ini. InsyaAllah kita berehat awal karena dikatakan makan sebelum maghrib, insyaAllah. Lebih kurang macam itu, insyaAllah. Jadi lepas maghrib saya akan huraikan kitab bekal akhirat ini dan beberapa kaifiat tertentu yang perlu juga diterangkan kepada tuan-tuan, insyaAllah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma warzuqna fahma. Nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wahdina bihidayatil 'arifin wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.